سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاتمة الزحرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخالجة الكبرى وفاتمة الزهراء بخالجة الكبرى وفاتمة الزحراء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينِ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمين. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووله ربي لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما نافعا ورزقنا فحما واسعا اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين شكرا الله سبحانه وتعالى كان دقا كتاب رتمولك في هذا Semalam Amba dorok cetong semalam Malam habis semayang maghrib Tengok anak baca Quran Lepas tu hamba tidur sedo sedo isyap uh, Sebab tak apa, apa segar semalam Jadi badan ni kadang-kadang sihat Tak sihat gitulah. Malulah orang tua Tentang mati Allah SWT Terima kasih pada Ustaz Ding HQ uh, Imam Besar Masjid uh, Usas Minta Allah lah Tak akan spek Cari spek tak jumpa Benda jangan-jangan pakar ni Jadi insyaAllah pada malam ni Terima kasih Allah SWT sekalian Uh, saya nak minta share dulu video ni Moga-moga mendapat manfaat ha, kepada kita Kita akan bicarakan tentang kira-kira Pembahagian pusaka Pada pagi tadi uh, Sahabat kami telah share satu video Yang sangat-sangat Orang kata sangat pelik lah video Ada uh, seorang hamba Allah ni Membicarakan tentang uh, Tentang uh, faraid dan wasiat Cerita tentang faraid dan cerita tentang wasiat Dan dia bawa ayat Allah SWT Tentang wasiat oh, Kemah nampak kemah tapi hakikatnya penerangannya sangat Kalau bahasa perak kata sangat ceroy lah Sangat berat nanang Bila mana penerangan tersebut Setasar sama sekali Daripada apa yang sepatutnya kita fahami Tentang wasiat dan tentang fara'id Apa yang diceritakan kepada kita Dia kata semua kita kena buat wasiat ha, Macam wajib pula buat wasiat ni tak? Sebab dia kata dalil sekian ni Sedangkan dalil tersebut Hukum wajib wasiat telah menjadi sunat Hakikatnya macam tu Lepas tu dia kata dalam wasiat tersebut Kita boleh nak letak berapa Nak anak ni dapat berapa Nak anak ni dapat berapa Ikut suka kita ha, Kalau anak lelaki kita nak bagi sikit Daripada anak perempuan pun boleh ha, Itu dia kata macam tu Jadi hakikatnya Saya bagi konklusinya Ketidakfahaman kepada hakikat Wasiat yang sebenarnya Dan hakikat fara'id Yang sepatutnya kita bahas dengan teliti Bukan dengan sekadar untuk kita menjual produk kita saja. Banyak kali saya sebut kepada mana-mana sahabat-sahabat yang kalian menjual produk hibah ataupun produk wasiat dan sebagainya hati-hati hmm. hmm. bila mana kita kempen kepada orang ramai hati-hati kita dengan amanah dengan ilmu kena belajar sungguh-sungguh jangan sekadar kita nak dapat income daripada perkara tersebut akhirnya kita langgar habis sepatutnya perkara tak boleh kita langgar jadi kita langgar jadi hamba tak takut nak tegur cuma nak sebut bahawa jangan buat macam tu malu sangat kalau orang tak tahu tak apa masalahnya orang tahu ha je, jadi pada mula-mulanya Amba nak sahabat-sahabat sekalian Tolong share video ni ya, Tolong share Paling kurang dapat view hari ni Kurang-kurangnya dekat 100,000. Nah, ha, Saya tak nak cecah 100,000 ribu lagi lah Jadi tuan-tuan Allah SWT sekalian Jadi tajuk pada malam ni Kebetulan pula saya malam ni Sebelum ni kita kempen untuk Untuk apa nama Bumbung Masjid Qariyah Baluk Alhamdulillah Kemudian kita telah kempen untuk Pembinaan Surau Al-Iman Di Sungkai dan pada malam ni tuan tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala saya buat untuk sumbangan kepada Mahat vocational yang saya asaskan. Bagi sesiapa yang nak saya tolong iklankan uh, derma dan sebagainya kalau setiap malam ni tuan-tuan boleh PM saya boleh bagi tahu saya ustaz tolong iklan yang ni insya-Allah setiap malam kalau saya larak, saya akan buat live saya akan masukkan uh, satu hari tu sekali apa nama tempat-tempat yang nak kepada bantuan Moga-moga sahabat-sahabat yang melihat video ni Bukan sekadar mendapat manfaat ilmu yang ada sedikit Yang memberi berkongsi dengan tuan-tuan Dalam masa yang sama kita dapat menyumbang Walaupun serendah seringgit Tuan-tuan, macam Allah SWT sekalian Orang nampak seringgit sikit Tapi hakikatnya Kalau seringgit tu disumbang oleh seribu orang Tuan-tuan boleh dapat seribu sari Kalau seribu, kalau sepuluh ribu Sepuluh ribu sari Tapi tak pernah dapat banyak tu lah Cuma nak sebutnya Kalaulah semua digemblengkan tenaga macam ada seorang ustaz di sebelah utara sana Dalam tempoh bulan Ramadan Dia boleh mengumpul dana untuk membeli tanah 1.6 juta tuan-tuan sekalian 1.6 juta Bukan 1.6 ribu 1.6 juta Dengan mencari 100 ringgit seorang saja Dia mencari 10 ribu orang Masya Allah Tabarakallah tuan-tuan bagaimana bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan Jadi hamba pada malam ni Tunggu nak cari-cari-cari scroll tadi Tak jumpa nombor akaun mana-mana tempat Saya ambil lah Ma'atafiz vocational baik tu dia ni Tuan tak boleh kalau nak menyumbang Sekadar yang kita mampu insya Allah Serendah 10 sen pun boleh bagi Tak ada masalah Baik insya Allah tuan tak menti Allah SWT sekalian Kita nak bicarakan tentang satu isu Ataupun tentang isu-isu yang rentitan Daripada isu-isu sebelum ni Seperti mana mukaddimah Amba sebut tadi Iaitu kisah bagaimana ada orang nak menjual Nak cerita tentang wasiat dan hibah eh, Wasiat dan faraid Tapi hakikatnya dia tidak memahami Ataupun mendalami Apakah itu faraid Apakah itu wasiat Apakah itu wasiat Apakah itu farai Bahkan Blur Antara satu sama lain Saya dapat soalan juga Daripada uh, Sahabat uh, Yang saya kenali oh, oh, Kakak ni sangat baik Puan ni sangat baik Orang besar Di sebuah bank Dia tanya pada saya Tentang wasiat juga Nah, Tentang wasiat Dia kata Boleh tak kalau seorang ibu Membuat wasiat Kemudian dia meninggal dunia Anak melihat wasiat tersebut Dan anak tak nak ikut wasiat tersebut Boleh ke tak boleh Baik Jawapan ni kita kena tahu tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Nombor satu Saya jawab ni eh? Nombor satu Kalau saya salah boleh tegur Saya takkan delete komen tuan-tuan Ketegur Baik Wasiat ni Bila mana kita meninggal dunia Al-hukukul bit bittarikah Hak-hak yang berkaitan dengan peninggalan kita Bila mana kita mati Nombor satu Kita tajhizul mayyit, Uruskan jenazah nah? Bukan kita urus diri Kalau kita urus diri dipanggil zomba Zomba lah, bangun buat mandi sendiri dan sebagainya Maka orang uruskan Pakai duit siapa? Pakai duit si mati Asasnya, pakai duit si mati Baik Kemudian yang kedua Urus jenazah ni maksudnya start daripada mati dia tu Mandikan, kafankan, kebumikan Tu semuanya itu Hakikatnya, kena pakai Kalau boleh pakai duit si mati tapi kalau ustaz, kami nak sponsor, kami ni anak-anak, kami ni lawyer, kami ni peguam, uh, lawyer peguam tu sama, kami ni uh, arkitek, kami ni cikgu, kami nak hmm. buat khidmat terakhir, kami yang sponsor. Uh, kain, apa nama, kain kapan mak saya, van jenazah saya nak sponsor, silakan. Tapi kalau tak ada orang nak sponsor, hakikatnya kena ambil daripada duit, si mati. Namun kita dekat Malaysia, kita dekat Malaysia ni tuan-tuan sekalian, memang kita sangat bersyukur pada Allah SWT lahir dekat Malaysia. Sebab kita ada khairat kematian ya? Ha? Syarat kematian Syaratnya kena bayar lah tiap-tiap tahun Ada yuran, tahunan, khairat kematian Kita boleh berat nanahnya Satu taman, khairat kematian pun kita tak masuk Berapa sebulan? Setahun? RM50 setahun RM40 setahun RM30 setahun Tu pun kita tak nak bayar Kita tak nak bermasyarakat Tapi bila mana kita mati Kita nak orang datang ziarah kita Sedangkan tuan-tuan Allah SWT Preparation pun tiada ada tak? Ha, nampak bunyi bahasa Inggeris tu ha, Persediaan pun tidak ada Untuk menghadapi kematian tersebut Begitulah okay, dulu Uruhkan jenazah Yang kedua Selesaikan hutang si mati Nak selesaikan hutang Asasnya Daripada duit Ataupun harta Yang ditinggalkan oleh si mati Maksudnya Itu Di situ dah start dah pengurusan Harta pusaka sebenarnya Uruhkan hutang-hutang si mati Sama ada hutang dengan Allah Ataupun hutang sama manusia Settlekan Nah, hutang yang bercatat ataupun hutang yang telah disaksikan. Si fulan ni telah berhutang, aku saksi dia. Ataupun bila cek-cek buku lima-lima ayah dalam laci, bawah bata, dalam kain, ada belaka buku lima-lima. Tengok ayah berhutang dengan si fulan, si fulan, si fulan, maka kita senaraikan dan kita bayarkan hutang ayah dengan duit si mati. Maka orang bertanya ustaz, ayah tak tinggalkan harta. Dia meninggalkan bala. Apa dia bala? Hutang PTPTN. Hutang tekung Hutang kereta Hutang tenuk Semua Alung Angoh Aci Abang Akuk Tok Semua ada belaka Hebat ayah ni Orang kalau rimau mati meninggalkan belang Dia meninggalkan hutang Apakah hukum anak tu Kena bayar tak kena bayar Maka saya dah jawab soalan ni sebelum-sebelum ni Kalau dalam biasa sebelum Ramadan itu Saya pernah share jawapan ya Maka ulama' menafsir Ulama' mengatakan bahawa Anak-anak tak wajib bayar pakai duit anak-anak Tak wajib dengar ni fekahnya dari sudut fiknya tak wajib bayar namun dari sudut ehsan seorang anak ikhtiarlah bayar nak pakai duit si mati tak ada duit si mati negatif maka cek-cek tanah tanah tak ada habis tak ada tak ada belaka memang ayah ni susah dia meninggalkan hutang ataupun mak meninggalkan hutang maka adakah wajib anak-anak bayar tak wajib dia sudut fekahnya hmm. cumanya dari sudut ihsan seorang anak takkan kita nak biarkan ibu dan ayah kita dalam keadaan merana dalam kubur. Dalam keadaan susah dalam kubur. Kita tak muka dunia tu tak macam Allah dalam musim PKP tak ada kerja, kena buang kerja, diberhentikan kerja, lari pada kerja, balik kampung tak balik-balik dah -balik tempat kerja. Contoh kita ada ikhtiar untuk minta tolong dengan si fulan nak makan tupang, nak makan rumah ayah nak makan rumah kawan-kawan kita boleh whatsapp lagi kawan-kawan Mesej dan sebagainya tapi kalau kita duduk dalam kubur sudah sekalian nak mesej dengan siapa nak hubungi siapa nak whatsapp dengan siapa ahli grup kubur-kubur sekalian tak ada maka kita kena perhati molek walaupun mak ayah tak meninggalkan harta dan tak wajib anak-anak bayar pakai harta mereka sendiri hmm. namun hmm. sebagai ihsan seorang anak buatlah bakti kepada mereka dengan tolong bayar boleh faham eh? Tolong bayar Hutang sama ada hutang dengan Allah Ataupun hutang sesama manusia Baik Kemudian jatuh yang ketiga iaitu wasiat si mati ha, Ni saya nak jawab pada soalan kakak tadi Anak-anak tak setuju dengan wasiat mak tu Boleh tak buat fara'id eh? Ha, baik Wasiat ni saya sebut dah pesanan Ataupun pemberian harta Pemberian sesuatu Pesanan ke sesuatu diberikan kepada seseorang dia berkait dengan mati dia berkait dengan mati dia kata kalau abah tak ada satu masa nanti kita tanya abah gimana abah mati nanti ha dia kata mana jelaslah tu kalau abah mati nanti kamu jangan balah ha ni wasiat kalau abah mati nanti tolonglah jangan balah sebab mu ni kuat sangat balah depan aku pun balah maka ayah buat wasiat maka itu wasiat Wajib tak ikut? Wajib ikut. Wajib ikut. Wasiat ni wajib. Sebab wasiat yang baik. Jangan pula dia kata kalau abah tak ada nanti mak mugi Wuhan sana tu ambil virus. Virus apa nama? Virus COVID-19 tu buat balik pula Malaysia. Biar tambah lagi sengsara. Itu haram kita ikut wasiat tu. Ayah kena seksa dalam kubur dengan wasiat begitu tuan sekalian. Baik. Ada juga wasiat yang berkait dengan harta. Ha, ni kita sebut ni. Kalau wasiat berkait dengan pesanan-pesanan macam tu, asalkan benda tu tidak meng, tidak melanggar hukum Allah Subhanahu Wa Taala, maka anak kena ikut. Sebab itu harapan seorang ibu, harapan seorang ayah. Dia berkait dengan harta, harta. Contoh dia kata apa? Kalau abah mati nanti, tanah depan tu dapat ke alung. Tanah belakang alung tu dapat kepada angah. Tepi angah tu alang punya. Tepi lambang tu Mak mu punya Tepi sana Mak kedua mu punya Rupanya ayah kahwin ramah Tuan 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 Meriah sungguh keluarga ni Dah. Maksudnya apa Dia dia menyebut tentang harta Baik Kemudian ayah pun mati Selama berapa lama mati Maka berkumpul lah adik-adik Adik-adik berkumpul ni sebab ayah cakap mulut ni Dan semua pergi kalau pergi jabat bicara kuasa Dia sebut apa yang ayah sebut Maka boleh kita laksanakan wasiat tersebut Kalau semua waris setuju belaka Faham tak faham ni? Cakap tangan siapa yang faham tak. Kalau waris setuju belaka Maksudnya Ayah mewasiatkan harta dia Untuk waris-waris yang layak terima pusaka Ada berapa saya dah sebut dah sebelum ni Ada 6 Ada orang kata 5 Iaitu Waris-waris utama kita ni Kalau kita tak ada satu masa nanti Ni waris utama kita Siapa dia? Yang pertama ibu kita Saya letak ibu dulu Yang kedua ayah kita Yang ketiga suami kita Bukan kita lah Kalau puan-puan lah suami Yang keempat isteri Ataupun isteri-isteri Ikut lah Nak ada rezeki Yang kelima anak Tu ada orang kata letak lima ataupun enam Anak lelaki dan anak perempuan Boleh bayangkan? Ada enam waris utama kita wasiatkan kepada waris ni kita sebut uh, kereta Ferrari abah tu a uh, amat dapat uh, kereta Lamborghini tu angah dapat kereta Ferrari a uh, benda lori tu mu dapat van jenazah mu dapat ni dia sebut satu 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 kalau apa tak ada ni mu dapat maka demi mati Allah Subhanahu Wa Taala kalau semua waris tadi tu kata kita ikutlah apa yang ayah ayah nak bagi maka senang ceritanya boleh terus Terus, boleh terus, silakan Itu wasiat kepada ahli waris Tapi kalau ada waris yang tak setuju Aku dapat kereta jenazah Mu dapat lambu Mu dapat lambu macam-macam Dia kata mu dapat Ferrari Dak aci Bila sebut dak aci sini tuan-tuan sekalian Bukan aci-aci buka pintu Maka ketika itulah tuan-tuan mati -tuan, Allah subhanahu wa ta'ala Wasiat tadi tak dapat dilaksanakan Dan dia mesti diberikan dengan cara disebut sebagai pembahagian secara yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Beliaulah. Eh? Yang seterusnya, kalau wasiat kepada bukan ahli waris. Wasiat bukan ahli waris. Siapa dia? Anak angkat kita. Saya dah sebut dah sebelum ni, anak tiri kita. Kita nikah dengan seorang perempuan, perempuan ni ada 14 orang anak dah. Kita tak ada anak. Maka anak tiri itu tak layak terima pusaka kita nak faham tak? Anak tiri terdapat pusaka kita, maka kita buat wasiat untuk mereka. Maka wasiat kepada bukan waris tertakluk kepada maksimum satu per tiga harta. Satu per tiga harta sahaja. Tertakluk. Kalau lebih daripada satu per tiga, mesti mendapat persetujuan ahli waris. Saya selalu bagi contoh macam ni. Saya pergi ke arakan. Rohinya. Saya jumpa seorang budak ni Allah sedihnya Muka dan sebagainya Saya bawa balik ke Malaysia Bawa balik Malaysia Saya pun Jadikan dia anak angkat saya Bagus budaknya Saya bagikan nama dia uh, Fatah Amin nama Saya bagi nama Fatah Amin Minat sangat Fatah Amin Letak nama Fatah Amin Kacau Bila besar dia tu Kita pun dah tua Kita kata kalau Abah mati nanti Anak-anak betul ramai ni Anak angkat seorang Fatah Amin tadi kita kata kalau Abah tak ada nanti Fatah Amin ni Abah nak bagi 100 juta, 1 juta duit Abah Kalau Abah tak ada nanti 1 juta nak bagi Duit haji dia berapa? 100 juta Duit ada 100 juta nak bagi 1 juta kepada kepada uh, Fatah Amin tadi Sah dak wasiat tadi? Jawapannya sah Sebab apa? Tak lebih daripada 1 per 3 Silakan laksana Anak-anak tak boleh bantah Eh saya bantah ayah dia orang rohinya Mana boleh dapat satu juta Bagi seratus ribu cukup lah no, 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 Tak boleh Bila wasiat macam tu Kena laksanakan Kalau tak laksanakan Hukumnya haram Dan orang yang mengambil hak itu Adalah haram Situasi kedua Mak ni kata Kalau abah mati nanti 50 juta bagi ke Fatah Amin 50 juta Duit ada 100 juta Negeri kau koting Contoh Nak Duit ada 100 juta 50 juta nak bagi Mana separuh harta dia nak bagi kepada anak angkat Ketika ni kata ulama Mesti mendapat persetujuan semua waris-waris Anak-anak betul kata tak apalah Abah Bagilah dia 50 juta pun tak ada masalah Kami pun ada bisnes sendiri Jangan risau no, Kami pun kaya raya Hari-hari hari raya Maka 50 juta dapat kepada Fatah Amin Don't worry, be happy tapi kalaulah anak-anak kata ayah 50 juta ni banyak sangat ataupun bila mati nanti bukan masih hidup tu masuk persetujuan minta maaf tuan-tuan sekalian saya tertinggal penerangan ini masuk persetujuan ni bukan diambil kira masih hidup ayah buat ayah panggil kita tu yang tu hakikatnya di sudut syarak mengikut persetujuan ni maksudnya lepas ayah tu mati dibentangkan wasiat di depan ya dan anak kata saya tak setuju. Anak kata saya tak setuju. Bila kata saya tak setuju tuan-tuan minta Allah Subhanahu Wa Taala 50 juta tadi adakah tak dapat langsung kepada Fatah Amin anak angkat tadi? Jawapannya dapat. Dah dapat berapa? Hanya mendapat 1/3 sahaja daripada jumlah harta tuan haji yang meninggal tadi. Mana dapat juga lebih daripada 10 juta dapat kepada Fatah Amin tersebut. Contoh orang bangga semua anak orang rohinya ini. Baik. Hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Nah, jadi saya nak sebut pada tuan-tuan sekalian, itulah sedikit sebanyak tentang wasiat yang kita kena tahu dan jangan kita selalu cakap mulut saja. Minta maaf tuan-tuan sekalian sebab orang suka cakap mulut. Cakap mulut memang cakap guna mulut, lain ni cakap guna handset pun boleh. Guna WhatsApp, guna SMS dan guna voice dan sebagainya. Cuma yang terbaik sekali kalau nak bercakap biarkan ada saksi dua orang. Biar ada saksi dua orang. Untuk mengukuhkan kita punya wasiat Dan paling baik sekali Wasiat tu mestilah dibuat secara bertulis Adakah wajib wasiat ustaz? Tak wajib Hukumnya sunat saja. Hukumnya sunat Namun digalakkan Kalau kita mempunyai waris-waris Yang kita tahu dia tidak akan dapat pusaka kita Contoh siapa? Macam kita kabar tadi lah Anak angkat Anak angkat Hatta kalau anak angkat tu kita bingkan nama kita tak. nama dia Kublai Khan bin Man Khan. Contoh, kita letak nama Kublai Khan bin Muhammad. Kita nama Muhammad. Walaupun Membingkan hukum membin, Tabannikan anak, hukumnya haram. Perbuatan tu haram. Dia dah binkan. Nak bin, dia pergi jawab daftar, binkan anak tu dengan nama dia. Maka perbuatan itu haram. Dan adakah perbuatan itu akan menyebabkan anak tu mendapat pusaka? Jawapannya tak dapat pusaka. Ha, jadi tu ramai kadang-kadang mak ayah, abang angkat, adik angkat, kakak angkat, mak angkat, ayah angkat. Kadang-kadang dia terlupa yang ni. Dia, dia terlupa nak tinggalkan wasiat untuk anak-anak angkat dia. Seterusnya, anak zina, walaik ya'azubillah. Dia berzina dengan si fulan, kemudian dia berkahwin dengan fulan tersebut. Dalam tempoh tertentu yang tidak melayakkan dia menjadi ayah kepada anak tersebut. Maka tuan-tuan, Allah SWT, anak zina tu, dia tidak bersalah. Maka dapat dipera anak tersebut sehingga anak tu besar dan sayang kepada anak ni. Nak bagi pusaka, anak ni tak layak terima pusaka. Maka ketika tu hadri mati Allah SWT sekalian, apa cara yang boleh kita buat? Iaitulah dengan cara memberi wasiat kepada dia. Sama juga contoh. Si Fulan, contohnya Haji ni. Nama ni Mat, Haji Mat. Haji Mat ni mati tahun 2020. 2020. Haji Mak ni ada anak empat orang Dua lelaki, dua perempuan Kita letak anak dia nama A, B, C, D A, B ni lelaki C, D ni perempuan A mati dulu Mat, Haji Mak mati tahun 2020 Sebelum Haji Mak mati Anak dia nama A tu mati Namanya Ali tu mati contoh Ali ni mati dan Ali ni meninggalkan anak. Contoh, dia ada anak lima orang. Eh? Ingat, mak mati. Mak sebelum mati, masa hidup dia, dia ada empat orang anak. A, B, C, D. A, B ni lelaki. C, D ni perempuan. Kemudian sebelum mak mati, ayah ni mati. A mati dulu. A mati dulu, meninggalkan siapa? Meninggalkan isteri, meninggalkan anak-anak dia. Dan tinggallah B, C, D. B ni lelaki. Si perempuan, di perempuan Matilah tok dia Mat ni mati Adakah cucu ni dapat pusaka? Dapat dah pusaka? Tak dapat pusaka Tapi kalau mat ni Dia tahu anak dia tak dapat pusaka Dia boleh buat macam mana Tuan-tuan Menteri -tuan Allah SWT sekalian Iaitulah Tuan-tuan Menteri Allah SWT sekalian Dia boleh tinggalkan wasiat kepada cucu-cucu tersebut Itulah kepentingan Kepentingan wasiat nah. uh. Baik Cadangan buat diagram Senang nak faham Diagram tu Tuan-tuan boleh rujuk Ustaz Hilmi Hanis Boleh pergi sana lah Ambil tak kerti yang tu Jadi kita boleh buat Sekadar yang kita mampu lah uh, Because there is istita'ati InsyaAllah Jadi masing-masing ada Kemahiran masing-masing Tuan-tuan boleh rujuk dengan Cuma kita buat secara Umum saja Tama kepada Sadari ke saudara ni Mardahari dah hari ni InsyaAllah Baik, terima kasih Allah SWT sekalian Jadi isu-isu yang berbangkit macam tu lah Lebih kurang banyak perkara tentang wasiat Kadang-kadang orang terlepas dan tak terfaham isu ini Moga-moga kita mendapat istifadah pada perkara tersebut Kalau tuan ada persoalan-persoalan nak tanya Boleh tanyakan kita kongsi bersama-sama soal jawab ini Kemungkinan bukan soalan kita Tapi mungkin soalan orang lain kita mal, Mereka malu nak bertanya Kita tolong tanya InsyaAllah kita dapat manfaat dan orang lain pun akan dapat manfaat insyaAllah Saya di samping itu juga tuan-tuan Saya iklankan sekali lagi pada malam ini Bukan sekadar kita buat live kuliah Kita iklankan juga bagi tuan-tuan berminat untuk infak dan sebagainya boleh salurkan kepada Maha Attafis Vocational by Tudia di nombor akaun yang telah saya sertakan kepada tuan-tuan di atas tadi insya-Allah. Baik hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala sekali akhir sekali. Ha, Zaid bin Harisa. Terima kasih kepada saudara Zaid bin Harisa. Anak susuan macam mana ustaz? Anak susuan tak layak terima pusaka juga. Tak layak terima pusaka. Anak susuan ni sebiji macam anak kita betul. Illa kecuali dalam bak pewarisan saja. Yang lain sama Dia macam anak kita betul Kecuali dalam bak pewarisan Anak susuan tidak akan mendapat pusaka Daripada bapa, Daripada mak susuan dia Dan juga daripada keluarga susuan dia tak dapat Baik Pada conclusion yang tentang Allah Kalau ada soalan lagi boleh sambil, sambil sebelum kita tamatkan pengajian kita pada malam ni Kalau ada nak bertanya tu insya Allah saya akan cuba jawab Antara satu sama lain lah kalau mampu jawab kita akan jawab insyaallah baik akhir sekali ja ya Allah Subhanahu wa taala sekalian maksudnya adalah belajarlah ilmu ini nah, belajarlah ilmu ni dalam facebook kita ni ramai guru-guru yang boleh memahami dan mengajar tentang ilmu faraid dan kita kena maklum ilmu ni awal ilmu awal ilmu yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala Zaid bin Harisah jadi boleh terima wasiat ah ha, boleh ya boleh terima wasiat. Saya sebut dah wasiat ni Asasnya diberikan kepada bukan waris Kalau nak bagi kepada ahli waris Mesti mendapat persetujuan semua waris Mendapat persetujuan ni Waktu pelaksanaan tersebut Bukan waktu nak buat wasiat tersebut Baik, sebab kalau masa buat tu Kita buat persetujuan dah Dia tetap boleh dicabar Dia tetap boleh dicabar Tetap wasiat tersebut insyaAllah Baik, tuan-tuan Macam -tuan, ya Allah SWT sekalian Akhir sekali lah Yang boleh kita kongsikan kepada tuan-tuan Belajarlah ilmu ni Ilmu ni ilmu yang disebut Ilmu akan ditelan zaman jadi maksudnya kita kena belajar sungguh-sungguh bukan sekadar nak tahu masalah kita saja tapi boleh kita selesaikan masalah kawan-kawan kita sebab banyak sangat orang yang ter uh, terpesona ataupun tak anggap benda ni macam biasa-biasa saja sehinggalah terjadinya kematian dalam keluarga mereka barulah mereka mula nak sedar nak belajar perkara-perkara tersebut. Anak susuan tak boleh terima pusaka je kan ustaz lain-lain boleh je. Ya tak boleh terima pusaka je. Salih boleh pusaka Nak wasiat dia boleh Nak ibah kat dia pun boleh tak ada, tak ada, masalah Muhammad Ir Yandi Dimat Tak ada masalah insyaAllah Jadi ada soalan lagi kah? Siapa nak tanya soalan? Okey, kalau tak ada soalan Terima kasihlah lah Maknanya faham lah tu Kalau sebutnya PDP tu berjaya lah Maknanya semua Tuan-Tuan Allah SWT Berada pada tahap kematangan ataupun tahap kefahaman yang sangat baik tentang urusan pusaka ni insyaAllah Baik, sekadar itulah dapat saya sampaikan pada malam ni Mohon maaf kalau terkasar bahasa Tersilap bicara Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh